Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi all. Bersama saya lagi Dr. Aizu dalam sesi konsultasi PDPC Sains Komputer. Seperti sebelum ni, sesi konsultasi PDPC Sains Komputer ni tidak menggantikan kuliah atau tutorial Sains Komputer. So sebelum ni kita dah tengok System Development Lifecycle Part 1. So hari ni kita akan tengok System Development Lifecycle SDLC Part 2. So bagi pertama kita dah tengok planning, analisis dan design. So seterusnya kita akan tengok aktiviti dalam fasa implementation. Okay, yang pertama adalah develop program. Okay. Kat sini baru kita develop program atau apps. Tak kisahlah develop program ataupun modify the current system kan. Okay, di sini baru kita buat. Dan untuk develop program ni dia melibatkan 6 step. IPO analysis, okay, analyze the requirement, yeah, design the solution, okay, validate the design ataupun test algorithm, implement the design, test the solution and document the solution. Alright, okay, ni yang lagi penting ya, develop program kat sini yang penting ya. Okay, yang kedua, install and test the new system. Okay, kita pasang dan kita uji sistem baru yang kita install tu. Yang pertama, unit test. Apa dia unit test? Dia uji secara program tu secara individu. Adakah dia boleh berfungsi secara individu? Yang kedua, sistem test. Sistem test ni adalah to verify all program application work together properly. Okay, itu test yang kedua. Test yang ketiga adalah integration test. Apa dia? Maksudnya untuk verify adakah application yang kita bangunkan tu dia boleh work with other application. Yang keempat, acceptance test. Apa dia? Maksud dia to verify atau to check whether the new system dapat berfungsi menggunakan data yang sebenar. Okay, keempat-empat test ni korang kena tahu dan dia berada di bawah activity install and test the new system. Di bawah fasa implementation. Okay, seterusnya dalam implementation, aktiviti ketiga adalah untuk melatih pengguna. Okay, apa dia? Kita kena tunjuk kan, kita kena ajar pengguna macam mana sebenarnya nak gunakan sistem baru ni. Okay, mesti kita train user tu. Okay, cara nak train, kita boleh buat one-on-one session. Kalau ramai, kita boleh buat classroom style lecture. Kita boleh gunakan web-based training. Okay. Ataupun kita boleh buat self-paced online instruction technique. Okay. Teknik-teknik pun ni korang akan tahu ya. Ini teknik ni korang akan tahu ya. Alright. Teknik ni penting ya. Untuk pastikan user tu bila guna sistem tu terus bersedia. Okay. Dan cepat sesuaikan diri dengan sistem yang baru dibangunkan tersebut. Okay, yang keempat adalah convert kepada new system. Okay, ini pun penting. Dan ada empat strategi ni. Direct, parallel, phase and pilot. Keempat-empat ni memang korang kena tahu. Empat cara berbeza. Okay. Kau tengok gambar rajah ni sepatutnya kau boleh faham. Okay, apa dia direct conversion? Okay, direct conversion ni dia guna sistem lama tu. Dia terus stop. Ni masa eh. Dia guna sistem lama dia terus stop. Terus pakai sistem baru. To direct conversion. Yang kedua, parallel conversion. Maksudnya dia guna sistem lama, lepas tu dia guna juga sistem baru pada masa yang sama. Yang ketiga adalah phase conversion. Phase conversion ni maksudnya dia guna sistem lama, lepas tu dia masukkan sistem baru sikit kat sini. Lepas tu guna sistem baru sikit kat sini. Dia secara berfasa-fasa. Mungkin yang pertama unit A pakai, unit kawangan pakai. Lepas tu unit pengurusan, lepas tu unit lain nak pakai, sampai semua sistem, semua unit pakai sistem yang sama. Okay, yang keempat adalah pilot conversion. Okay. Pilot conversion ni maksudnya sistem ni digunakan di satu pilot site dulu. Maksudnya contoh kalau kita ada college kan, kita ada banyak college. Kalau sistem baru yang dibuat, so, hanya satu college dulu pakai sistem baru.
mungkin MPK pakai. Course lain masih guna old system. Rasa dah okey, baru college-college lain pun implementkan new system tersebut. Ini kita panggil sebagai pilot conversion. Maksudnya college lain tak mendapat risiko yang sama lah kalau apa-apa terjadi kan. Okay. Okay, kita tengok penerangan lebih lanjut. Okay, untuk direct conversion, macam saya kata tadi, user stop using the old system dan terus guna sistem baru at all at one on the fixed date. Okay, ni keyword ya, keyword korang kena tahu ya. Advantage dia korang kena tahu, fastest implementation, tak ada transition cost. Tapi advantage dia, extremely amat risky. Kalau sistem tu masih bermasalah, boleh disrupt operation. Okay. First time pakai ada masalah kan, habis operasi. Yang kedua, parallel conversion. Okay, ini keyword yang kamu tahu. User run the old system alongside the new system for a specified time. Okay, yang mana saya cari tu semua keyword dia tu menghighlightkan dia. And only stop the old system when the new system function as expected. Okay. Advantage dia, kurang berisiko. Sebabnya kalau ada masalah, user boleh kembali kepada sistem yang lama. Okay, disadvantage dia memakan kos lah. Sebab ada dua sistem yang kita kena kendalikan pada satu masa yang sama. Okay. Yang ketiga, phase conversion secara berfasa. Okay, ini keyword yang korang tahu. Yeah. Part of the new system are phased in separately at different time until the new system is fully implemented. Okay, secara fasa-fasa. Advantage dia, seperti tadi, dia less risky sebab dia implement secara fasa-fasa. Dan advantage kedua, pengguna pun ada masa lah untuk sesuaikan diri dengan sistem yang baru. Tapi disadvantage dia pula, dia mengambil masa yang lama. Yeah. Sebelum semua sistem tu dapat diimplementasikan di semua bahagian. Okay. Semua ada advantage dan disadvantage. Okay, yang keempat adalah pilot conversion. Macam saya kata tadi, ni korang tahu ya, dia punya definisi. Only one location in the organization use the new system. So, kita uji dekat tempat tersebut saja. After the pilot site approve the new system, barulah ada sites gunakan sistem yang sama. Macam sebagai contoh tadi kan, college-college tadi kan. Okay, advantage dia kurang berisiko sebab dia hanya diuji di satu lokasi saja. Kalau dia jumpa masalah dekat sistem baru, dekat lokasi yang telah digunakan tu, terus dia boleh fix sebelum kita gunakan dekat lokasi-lokasi lain. Keburukan dia, slow implementation lah. Akan ambil masa yang lama sebelum semua sistem tu digunakan di semua lokasi. Okay, semua ada kelebihan, semua ada kekurangan. Okay. Tolong perhatikan balik ya, keyword-keyword untuk setiap conversion ni yang saya telah gariskan merah tu, korang kena ambil highlightkan semua ya, dan ambil tahu. Okay, fasa terakhir dalam SDLC adalah maintenance. Okay, apa aktiviti yang dapat dalam fasa maintenance? Yang pertama, perform maintenance activity lah. Okay, ada beberapa jenis. Okay, apa dia maintenance? Maintenance lah fixing error dan juga menambah baik. Okay, yang pertama kita ada corrective maintenance. Ni korang tahu ya, apa dia? Iaitu proses untuk mengenal pasti dan memperbaiki error. Yang kedua, kita ada adaptive maintenance. Apa dia? Process of including new features. Menaik taraf. Okay, menambahkan ciri-ciri baru. Okay. System analyst akan jumpa user untuk menentukan maintenance apa yang diperlukan untuk sistem tersebut. Dan maintenance juga penting untuk menentukan sama ada sistem ni perform according to the user expectation.
bila user nak bangunkan sistem ni, adakah sistem yang telah dibangunkan tu betul-betul berfungsi seperti yang dikehendaki oleh user dulu, mula-mula dulu kan. Okay, yang kedua kita ada, aktiviti yang kedua adalah untuk monitor sistem performance. Okay, sistem dalam aktiviti ni, sistem ni saya akan monitor performance sistem baru tu. Kemudian kita tengok sistem tu adakah tak efficient ke, ataupun ada tak stable kat mana-mana ke, right? Kalau ada masalah tersebut, so sistem ni saya akan menyiasat. Okay. Dan akan usaha juga menjadikan sistem tu efficient dan reliable. Okay. Dekat sini, kita namakan benda ni sebagai perfective maintenance. Okay. Perfective maintenance untuk menjadikan sistem tersebut efficient dan reliable. Okay. Yang ketiga, aktiviti yang ketiga adalah evaluate system security. Okay, apa yang terlibat dalam tu, itu identify all information asset in organization, identify security risk yang boleh menyebabkan kehilangan data-data dan sebagainya. Yang seterusnya, identify macam mana untuk safeguard, untuk mengawal data-data, kehilangan aset semua tu. Okay, yang telah dikenal pasti tu kan, macam mana nak mengawalnya dan macam mana nak recover daripada loss or even damage. Macam nak mengawal, mengelak dan recover daripada kerugian dan kerosakan. Itu kita panggil sebagai evaluate system security. Okay, habis dah untuk SDLC, kita wrap up balik. Okay, ini yang perkara-perkara penting yang korang kena tahu. Okay, yang pertama dia, apakah SDLC? Soalan dia, what is the define? Okay, yeah. Set of activities used to build an information system. Ini keyword ya, korang tahu. Lepas tu kalau tanya apakah group, siapakah group of people that participate in system development, okay, kita ada system analyst, steering committee, project development team. Okay, dalamnya ada lagi kan, siapa yang dalam steering committee, siapa dalam project development team, okay, korang tahu ya. Seterusnya, 5 fasa asasi, planning, analysis, design, implementation, maintenance. Make sure ya, you should be able to describe. Kena boleh describe setiap phase ni. Dan boleh, kena mampu untuk explain major activities for every phases tu. Right? Kemudian tadi kita tengok prototype. Test. Ada berapa test tadi? Unit test. Sistem apa, test apa semua tu kan. Kita tahu. Ada conversion tadi. Parallel. Apa semua tu kan. Okay. Itu pun kena tahu juga. Okay. Kita tengok soalan PSPM tadi. Yang kita tengok dalam kelas sebelum ni. Dia kata ni, state the appropriate phase in the SDLC for fundamental activity. Macam saya kata, aktivitinya diberikan. So, kita decide phase apa yang terlibat. Biasanya 4 markah. Okay. Pertama, dia kata transform the requirement into complete and detailed system design and specification. Okay. Detailed system design. So, fasa dia, design lah. Okay. Soalan ni, dia kata evaluate a project and decide whether to proceed or to reject. Mula-mula planning activity ni, dia kata an ongoing process beginning when the system is fully implemented and continue until the end of the system life. Okay. Maintenance. Seterusnya, to discover why a system should be built by identifying the goals and objective. So, analysis. Okay, korang kena tahu ya. Tengok soalan bahagian B. Okay, soalan B ni dia bagi senario. Kita tentukan apa aktiviti pula. So, korang kena faham senario ni dan dapat tentukan apa aktiviti yang terlibat. Okay, korang tengok kat sini, material recorder decided untuk membangunkan information system yang melibatkan maintenance databases in the resort for student in college. The system also need to produce a report. Okay, such as performance on student every semester, statistic. Okay. Currently, all data ni semua dibuat secara manual. Okay, above scenario, describe one activity for each phase of the system. Okay.
Jawapan ini diberikan secara umum. Okay. Analisis, macam saya kata tadi, aktiviti terlibat, conduct pre-migration, perform tenancy, determine user requirement, study current system, recommend solution. Okay. Kalau kau nak linkkan dengan atas pun, lagi cantik. Okay. Pasal design, acquire hardware, software, develop the system. Untuk fasa implementation, develop program, install and test the system, train the user, convert to the new system. Alright, terima kasih untuk tumpuan anda selama beberapa minit dengan saya. So, macam saya kata tadi, macam saya biasa kata, tak faham, tolong ulang balik, ulang balik, ulang balik video ni. Tak faham juga, tanya kepada kawan. Tak faham juga, boleh jumpa direct dengan saya. Dan jangan lupa, buat soalan-soalan tutorial, buat soalan pasir, semak jawapan. Okay. Kena pasti keyword-keyword. Penting ya untuk exam, kena pasti keyword-keyword. InsyaAllah, korang boleh buat dengan baik. Okay. Jangan lupa, soalan tutorial, soalan pasir. Okay. Itu saja. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.